Wah, dalam dia ada sos. Okay, hari ni kita orang nak buat pandan green mantle cupcake dengan kakak. So, jangan lupa tengok video ni sampai habis, okay? Tuangkan tepung. Tepung banyak. Banyak. Tu, kita letak gula. Habiskan. Mesin apa ada? Susu. Lagi kakak, satu lagi. Susu lagi. Okey, ni Cik Ain ada pandan Imalco. Okey, kita nak mixkan dia dulu. Kacau-kacau gula mesin. Okey, Cik Ain pakaikan mixer daripada Russell Taylor. So, kita akan pukul je dia. Okey, so sekarang ni kita dah whisk dia sampai kembang. So, Cik Ain nak tunjuk lah. Nampak ni, dia dah fluffy macam ni. Okey. Minyak jagung, pandan. Nampak ni? Just kacau rata sahaja, okay? Okay, so sebelum apa-apa, kita kena panaskan oven. Cik Ain panaskan dalam 160 darjah. Dalam masa 10 ke 15 minit lah. Cik Ain gunakan oven daripada Russell Taylor, okay? Okay, ni Cik Ain ada cupcake punya paper. Nampak comel tak kakak? Ada pandan, kan? Senyum sikit buat kerja tu. Okey, resepi ni dapat 10 ketul cupcake. Saiz ni dalam 4.5 ke? Cik Ain pun tak sure saiz dia berapa. 5.5 ke apa? Alright, so kita tutup. Okey, tunggu dia masak. Tang! Okey, untuk cream dia, Cik Ain nak buat simple je. Kita ada cream cheese dekat sini. First, letak cream cheese. Minyakkan dia dulu. So, ni ada gula icing. Cik Ain ada butter dekat sini, unsalted butter. Okey, dah siap dah. Okey, so sekarang ni kita nak cucuk tengah-tengah dia. Kakak tolong, okey? Macam tu. Okey, ni Cik Ain ada sos gula Melaka. Kita nak bubuhkan dalam dia. Gitu. Tak payah dah pada penuh pun. Manis. Okey. Tekan. Okey. Pandai. Pula Hawaiian coconut eh. Atas dia. Okey. So kita nak buka. Untuk kek dia. Oh, lembut je. Nampak ni. Fluffy sangat. Tengok ni. Wah. Dalam dia ada sos. Okey, dah siap dah Cik Ain dengan kakak buat kek pandan gula Melaka. Okey, kakak, macam mana? Best tak buat kek? Best. Suka? Okey, so nanti siapa nak dapatkan barang-barang Cik Ain ni, pergi kat link macam biasa. Okay, Assalamualaikum. Jangan lupa cuba tau.